Terdapat pelbagai pilihan bagi majikan untuk menggalakkan kaum wanita untuk menyumbang pengetahuan dan kepakaran mereka di bidang yang diperlukan. Untuk mencapai objektif ini, pendekatan yang kita perlukan ialah untuk mengamalkan pendekatan yang fleksibel dan lebih kreatif. Umpamanya, bagi membolehkan kaum wanita bekerja mengikut jadual waktu yang mampu dilakukan oleh setiap wanita. Kalau mereka boleh bekerja 4 jam umpamanya sehari, maka kita perlu mewujudkan satu sistem di mana wanita seperti ini dibolehkan menyertai bidang pasaran kerja. Saya amat tertarik hati kepada program Perintis Bekerja dari Rumah yang diperkenalkan oleh Kementerian Kerja Raya untuk 3 bulan mulai Januari, yang telah dilanjutkan 3 bulan lagi sehingga akhir bulan September. Seramai 38 orang, kebanyakannya wanita, menyertai program perintis ini, dan setiap peserta dapat menikmati penjimatan kos untuk perkara-perkara seperti bayaran tol, minyak petrol, tambang pengangkutan awam, bayaran letak kereta dan penyelenggaraan kenderaan. Saya difahamkan mengikut Menteri Kerja Raya, produktiviti mereka juga telah meningkat. Satu lagi option ialah waktu kerja yang longgar atau flexi hours, yang mana akan menggalakkan wanita mencari kerja dan pada yang masa yang sama menunaikan tanggungjawab mereka sebagai ibu. Sehubungan dengan ini, kerajaan telah menetapkan bahawa setiap kilang, setiap pejabat awam dan swasta perlu mengadakan pusat asuhan di tempat kerja. Ini adalah merupakan satu keperluan dan tuntutan kaum wanita yang perlu diambil kira oleh kita semua.